Assalamualaikum dan salam sejahtera para pelajar EPPA 3053 bagi kursus perakaunan pengurusan so berikut adalah merupakan penerangan untuk ya topik kuliah 10 iaitu perakaunan tanggungjawab dan penilaian prestasi pusat pelaburan Okay, so kita akan fokus kepada bahagian kedua ya yang melibatkan penerangan untuk slide 33 sehingga slide 55 Okey, dari segi objektif kuliah. Untuk objektif kuliah 1, 2, 3, 4 dan 5 telah pun kita liputi di dalam penerangan part 1. Okey, jadi untuk part 2 ni kita akan fokus kepada objektif yang ke-6 iaitu membincangkan pengukuran prestasi bukan kewangan. Kemudian menerangkan ya, dari aspek pelaporan bersegmen. Lazimnya penilaian prestasi berfokus kepada pengukuran keuangannya. Jadi kebanyakan syarikat akan menilai prestasi ya, menggunakan indikator-indikator keuangan seperti yang kita buat sebelum ni lah. ROI, RI, ya, yeah, EVA, angka untung, ya, yeah, perbandingan kos, ya, yeah, uh, maknanya uh, melihat kepada uh, cash flow. Ya. Yeah. So, ini semua adalah merupakan indikator-indikator pengukuran keuangan. Ya. Yeah. Okey so penekanan ya kepada pengukuran bukan kewangan ya kita dapati bahawa dah semakin banyak ya digunakan kerana ya pengukuran kewangan ini ya kalau kita bergantung kepada kewangan semata mungkin ya keputusan yang kita buat ataupun penilaian prestasi yang kita buat tidak begitu tepat ya. Jadi kita terpaksa menggabungkanlah ya indikator keuangan dan juga indikator-indikator bukan keuangan. So kita ada kat sini balance scorecard ataupun card score imbangan. So ini adalah merupakan sistem penilaian prestasi yang berteraskan strategik di mana ia mengintegrasikan pengukuran keuangan dan juga pengukuran bukan keuangan. Okey. So uh, BSC balance scorecard yang menghubungkan pengukuran prestasi dengan strategik organisasi strategi organisasi ya maknanya dia berteraskan kepada jangka panjang jadi dia akan aa, koordinat ya dengan visi dan misi ya sesebuah syarikat itu tadi Okay, so kita ada empat ya, yeah, perspektif ya, yeah, dalam BSC, Balance Scorecard. So, we have here pelanggan, how do customers see us? So, maknanya apa yang cuba dilakukan oleh BSC ini, dia cuba mengimbangkan yang kewangan dan juga bukan kewangan. So, aspek pelanggan maknanya adalah sangat dititik beratkan. Ya. Yeah? Jadi, dia akan lihatlah dari segi apa sebenarnya customer value. So, customer value sometimes you cannot just simply measure by by means of financial indicators. Ya. Yeah? So, you've got to look at it from the perspective of non financial as well especially dari segi satisfaction ya kepuasan pengguna Okay, so we have uh, internal processes proses dalaman perniagaan ya what must we excel at ya so maknanya kita kena lihat ya dari segi proses ya yang kita lakukan teknologi yang kita guna pakai ya uh, uh, quality product ya yang kita hasilkan innovation so semua tu kita akan lihat Okay. Uh, pembelajaran dan peningkatan. Yeah? Can we continue to improve and create value? So if you're are talking about pembelajaran, maknanya fokus kita lebih kepada pekerja. Ya, yeah? upgrade the knowledge of our workers. Ya, yeah? empower our workers to make decisions, to be more creative. Begitulah. Uh, ya, yeah? Mem memotivasikan pekerja. And then of course we have financial lah, kewangan. Ya, yeah? how we do we look? How do we look? ni yeah, to shareholders. So previously, maknanya, uh, if we are talking about the objective of a Of an organisation is to actually to maximise shareholders' wealth. Ya, jadi kita hanya melihat kepada uh, apa keuntungannya akan uh, memberikan uh, kesenangan lah, basically ya, kepada pemilik-pemilik syarikat. Tapi takutnya kita uh, mengabaikan ni ya, pemegang-pemegang taruh yang lain, ya seperti pelanggan, pemegang taruh syarikat, ya, pekerja, pemegang taruh syarikat. So Semua ini hendaklah di Imbangkan. ya yeah. so objektif empat perspektif ini akan diterjemahkan kepada ukuran prestasi yang spesifik so maknanya uh, this is this are basically strategic objectives ya yeah. maknanya uh, perspektif dalam daripada perspektif ni kita akan perincikan strategic objective so strategic objective ini akan kita perincikan pula cara bagaimana kita mengukur sama ada strategic objective itu dapat dicapai ataupun tidak So this is basically the the scorecard. Yeah. Uh, so kita ada scorecard one, two, three, four. Oleh kerana kita ada empat perspektif. Yeah. Uh, so kita ada uh, empat scorecard lah. Uh, jadi, setiap scorecard ini akan melihat dari perspektif contohnya financial tadi. Yeah, so, we have here financial. Okay, To succeed financially, how should we appear to our shareholders? Of course, yeah, kita masih menitikberatkan shareholders. But at the same time, we do not want it to be at the expense of other uh, stakeholders. Yeah? So, jadi kita akan senaraikanlah apa dia strategic, strategic objective. Objective-objective, yeah, strategic yang perlu dicapai. Yeah, kemudian kita akan mengukur ya yeah, so kita akan mengukur ah pengukuran inilah adalah merupakan indikator-indikator penilaian prestasi tu tadi okey and then we have kita punya sasaran contohnya salah satu daripada ukuran kita katakanlah ROI so ROI kita kita katakan 25 25 ah uh, sorry uh, measurement kita adalah ROI target kita is 25% uh, so kita akan bandingkanlah ya yeah, sasaran dengan sebenar so kita dapat capai tak 25% itu tadi so sekiranya kita dapat ya yeah, then of course perhaps we want to do better so apa inisiatif-inisiatif seterusnya of course lah kalau kita tak dapat capai lagilah ya yeah, perlu ada inisiatif ya yeah, untuk memast memastikan in the future kita dapat capai ROI 25% tadi uh, to example ya yeah. how uh, basically uh, so maknanya objektif ni akan ada banyak ya yeah? akan ada banyak objektif so, senarai mengikut kepentingan tapi terlalu banyak pun tak boleh sebab bila terlalu banyak semua ni kita kena ukur ya yeah, dan setiap strategi objektif ini sekurang-kurangnya mesti ada satu ukuran uh, kalau ada banyak sangat pun nanti ter, uh, kita terpaksa ya, yeah, kutip data nak nak fill up ya yeah, untuk nak mengira ya yeah, at the end of the day takut kita tak guna uh, so you must understand information are cost yeah, gathering information are cost analyzing information are also cost yeah. so at the end of the day the rule of the thumb is basically to look at, at comparing comparing between cost and benefits. Yeah, so kalaulah uh, maknanya manfaat yeah, lebih tinggi daripada cost uh, maka kita buatlah. Ya, yeah, kalau kita dapati bahawa ya yeah, cost-nya sebenarnya lebih tinggi together all this information, ya yeah, but in the at, at the end of the day we are not going to use it so much, ya yeah, or it will not affect uh, affect the company in in a positive manner dan tak payah buatlah. Ya. Yeah. Hmm. Okay, and then we have a uh, scorecard yang kedua. Contohnya kat sini, customer. So, sama juga lah. Yeah, so, we have here to achieve our vision. Yeah, how should we appear to our customer? Maknanya, yeah, kita nak kita nak make sure uh, customer uh, happy dengan kita, appreciate dengan kita, value kita, trust kita. Yeah, so, that they will continue purchasing from us. Uh, macam itulah. Yeah? And then of course, uh, we have uh, internal process yeah? to satisfy our shareholders and customers. This two tadi Yeah, what business process must we excel at? Uh, so, kita tak boleh cakap je. Oh, kita nak kita nak customer kita happy dengan kita dan sebagainya. Kita nak tingkatkan keuntungan dan sebagainya. Tapi kita kena tengok juga yeah? medium yang kita ada. Yeah? Uh, apa Capacity yang kita ada. Asset-asset yang kita ada. Ya, yeah, asset-asset tu bukan sahaja maknanya bergantung kepada asset-asset, uh, what we call um, machines dan sebagainya, but of course, ya, yeah, kita punya tenaga kerja. So that yeah, will give us the fourth perspective, which is the learning and growth to achieve our vision. How will we sustain our ability to change and improve? Uh, so, ini yang saya katakan tadi ni. Maknanya kita juga ya akan melihat ya, dari aspek pembelajaran berterusan, ya, trainings, ya, uh, innovation, macam-macam lagi lah terhadap pekerja kita dan sebagainya. Otherwise, ya tak boleh. So, kalau kita tengok kat sini, kita to achieve our vision. So, we have here in the center which is vision and strategy. Ya, yeah, so maknanya at the end of the day apa yang you uh, tentukan ya yeah, strategik strategik objektif yang you tentukan dalam empat empat perspektif ni kita kena tengok balik ya yeah, kepada visi dan misi syarikat barulah kita akan membentuk strategi jangka panjang itu tadi. So strategi jangka panjang itu will be cascade down ya yeah, uh, to specific perspektif ya yeah, financial, customer, ya yeah, the internal processes and learning and growth. Okay, so untuk uh, topik ini untuk khusus management accounting kita tak zoom in into detail lah, yeah. Uh, so nanti kita bawa kepada seminar perakaunan uh, per seminar perakaunan pengurusan, barulah kita akan zoom into detail. Yeah? So over here we just basically introduce yeah uh, balance scorecard, what is it about yeah, and roughly uh, how is it done. Okay. Okey, so kita tengok sedikit, ya. Uh, sebab kita, saya nak tekankan kepada ukuran-ukuran ukuran, uh, ukuran, ukuran indikator uh, uh, keuangan dan juga bukan keuangan. So kita nak tengok yang bukan keuangan. Tapi sebelum tu kita lihat dulu pada perspektif keuangan. Of course, perspektif keuangan akan menggunakan indikator-indikator keuangan lah. So kita tengok ukurannya. Macam saya katakan tadi, sebelum ni kita ada ROI kita ada RI, kita ada EVA and then kita ada peningkatan hasil, ya hasil. Hasil adalah merupakan ukuran keuangan. So kita nak tengok, kita nak bandingkan ya hasil period sebelum ni dengan period akan datang ya. Kemudian mungkin kita nak convert kepada peratusan ya. Still peratusan hasil tu juga adalah merujuk kepada indikator keuangan. Ya, pengurangan cost ni efficiency. Penggunaan aset so in fact dalam ROI ni pun dah ada dah penggunaan aset ni so kita dah calculate dah ya yeah, turnover so ROI ni is actually uh, very comprehensive ya yeah, formula ya yeah, for the purpose of uh, evaluating the performance of investment centres Okay, so kita ada perspektif pelanggan uh, ukuran so kita ada share pasaran ya yeah so maknanya kalau berapa peratus share pasaran kita dapat penetrate ya yeah. so lagi besar lagi banyak so maknanya kita tahulah pelanggan happy with our product ya yeah, pengekalan dan kesetiaan pelanggan so kita juga nak melihat sama uh, perbandingan di antara pelanggan baru dengan uh, pelanggan lama yang continue to repeat purchasing uh, ya yeah, so repeat purchases ni is very important sebab kita nak tengok retention rate ya yeah, uh, how long ya yeah, they willing to continue to be our customer Okay, so in terms of customer loyalty dan sebagainya lah so these are all uh what you call non financial indicators ya yeah, customer retention rate peratus dia uh, of course yeah, pembelian oleh pelanggan maknanya kita nak tengok kekerapan dia so kekerapan itu tadi bukan indikator kewangan ya yeah. dia indikator kuantitatif uh, tetapi tak semestinya kewangan tapi kalau kita nak lihat jumlah hasil uh, yang itu adalah kewanganlah hmm kepuasan pelanggan uh, ini ke, kalau kepuasan pelanggan ni lagilah ya yeah, sebab uh it's not quantitative it's actually uh qualitative so you want to know yeah how satisfied they are But of course lah bila kita nak buat survey dan sebagainya kita gunalah skala yeah likert scale 1 2 3 4 5 but that does not make it yeah a quantitative indicator yeah in reality we are looking from the pers perspective of qualitative and then we have keberuntungan pelanggan so maknanya dalam perspektif pelanggan kita boleh guna indikator uh, keuangan yeah Uh, indikator kuantitatif uh, uh, bukan kewangan dan juga indikator kualitatif. Semua kita boleh guna. Kita campurkan. Because that's what BSC is about. Yeah, BSC integrates all kinds of uh, indicators yeah, uh, to enhance the performance evaluation process. Okay, perspektif yang ketiga, kita ada perspektif dalaman perniagaan, internal processes. So antara ukurannya kita boleh pecahkan ya. Yeah. So maknanya macam tadi pun kita boleh pecah-pecahkan kepada kategori tertentu macam in this case kita pecahkan kepada beberapa kategori. Satunya adalah inovasi. So dalam inovasi so adalah specific indicatorsnya. Contoh ya. Yeah. Ini uh, contoh ya. Yeah. Uh, ratusan jualan ya daripada produk baru uh, okay, so kita tahulah maknanya uh, produk baru ni uh, ataupun mungkin inovasi terhadap produk sedia ada so sama ada berlaku peningkatan jualan ataupun tidak so ni pengenalan produk ya baru uh, berbanding dengan pesaing so kita nak tengok how fast can we introduce new product as compared to our competitor ya yeah. so that shows our innovation lah ya yeah. hmm okay tempoh pula modal perkembangan produk ya yeah, uh, advancement okay and then of course we have here ukuran proses operasi pula so kita nak tengok tempoh ya yeah, pusingan ya yeah, maknanya production run how fast ya yeah, we can change our order dan sebagainya so kita we are talking about uh, variety ya yeah, uh, product variety ya yeah, product flexibility uh, quality produk uh, so these are all internal process lah uh, internal uh, quality ni kena tengoklah apa indikator-indikator yang sesuai untuk kita nak mengukur kualiti uh, yeah, uh, so kalau you pakai about reject rate good output ya yeah, good throughput uh, ni semua adalah merupakan contoh-contoh untuk measure quality Okay, so kalau reject rate tinggi, ya, yeah, defective rate tinggi, ya, uh, tu menunjukkan kualiti kita tidak bagus lah. Ya, yeah, asyik rosak aja produk kan. Okay, oh uh, it can also be like a uh, customer return eh, sales return uh, yeah uh, pelanggan tak happy so dia return our product so that can also be used as an indicator to measure quality and then we have cost activity cost process semua-semulalah ha. so ini indikator keuangan, yeah can be used so you don't have to memorize this These are just uh, introduction to bsc Okay. So, ukuran perkhidmatan selepas jualan, uh, yeah, after sales services, so that also measure yeah, our internal processes. So, dari segi pengukuran masa, yeah, masa penghantaran kita, tepat waktu ke tidak ke, yeah, quality produk, uh, ni macam contoh yang saya katakan tadi lah, yeah, sales return dan sebagainya ya dan proses perkhidmatan ya we also provide services ya after sales services ya how to use our product ya how to benefit from our product ya brochures dan sebagainya this all ya contoh-contoh uh, ya bagaimana kita boleh mempertingkatkan lagi kualiti ya perkhidmatan selepas jualan so it's not just about uh, you know uh, basically uh, knowing what the strategies that needs to be performed but those strategies needs to be measured Ya, yeah, untuk tengok how successful, ya, yeah, they are, ya, yeah, when improving. Okay, uh, perspektif empat, so we have here uh, pembelajaran dan peningkatan. Fokus terhadap infrastruktur yang diperlukan untuk membentuk, ya, yeah, peningkatan jangka panjang. So, antaranya ukuran yang kita boleh gunakan adalah kebolehan pekerja, keupayaan, ya, yeah, sistem maklumat, ya. Yeah. Uh, so, this is also very important, okay, information system, okay and integrate it yeah, with uh, basically every aspect. Okay, and then of course darjah motivasi macam saya katakan tadi. Uh. Topik seterusnya ialah pelaporan bersegmen. Okay, masih di bawah bumbung topik perakaunan tanggungjawab. So dalam perakaunan tanggungjawab kita mengenal pasti ada empat pusat iaitu pusat kos, pusat hasil, pusat untung dan juga pusat pelaburan. So dalam pusat pelaburan kita telah mengenal pasti tiga indikator ya untuk menilai ya, prestasi pengurus pusat pelaburan iaitu ROI, RI dan EVA. Okey. Now dalam ya, pusat pelaburan, kita dapati bahawa pengurus tersebut bukan sahaja uh, bertanggungjawab terhadap pelaburan tetapi juga bertanggungjawab terhadap hasil dan kos. Ya. Jadi uh, penyediaan pelaburan bersegmen ini sangat penting kerana ia akan menyenaraikan hasil-hasil dan juga kos bagi setiap segmen ya, ataupun pusat pelaburan ataupun pusat untung sebab pusat untung pun bertanggungjawab terhadap hasil dan kos. Okay. So penyediaan ya, penyata pendapatan adalah penting ya di dalam pelaporan bersegmen ini ya di mana ia akan menyenaraikan hasil dan belanja tetapi format yang kita akan gunakan adalah format sumbangan. So format sumbangan ini ialah di mana terdapat pemisahan di antara kos-kos berubah dan juga kos-kos tetap ya. Untuk mengira ya margin sumbangan ialah hasil ditolak dengan belanja-belanja berubah ya dalam belanja-belanja berubah tu ada kos tempoh dan juga kos produk so kos tempohnya kos barang dijual lah ya sorry kos tempohnya adalah kos ya, jualan dan pentadbiran ya kos produknya ya, adalah kos barang dijual ya yakni kos barang dijual berubah saja so kos barang dijual berubah ni akan terdiri daripada kos buruh langsung kos bahan langsung dan juga kos overhead perkilangan berubah. So jualan kita tolak dengan jumlah kos-kos berubah maka kita akan dapat majin sumangan. So majin sumangan kita tolak dengan kos tetap kita akan dapat pendapatan bersih. So kos tetap pun sama juga akan terdiri daripada dua kategori kos tetap iaitu kos tetap tempoh dan kos tetap produk. So kos tetap tempoh adalah kos tetap jualan dan pentadbiran, kos tetap produk ini adalah kos overhead perkilangan tetap Hmm, ya ya ni yang terlibat dalam konteks perkilangan okey so hasil ya kita tolak dengan kos berubah dapat margin sumbangan margin sumbangan kita tolak dengan semua kos-kos tetap maka kita akan dapat pendapatan segmen ha ya jadi penyata pendapatan segmen menggunakan format sumbangan okey apa itu segmen segmen adalah merupakan bahagian atau aktiviti sesebuah organisasi di mana pengurus mengambil kira data kos, ya, hasil atau untung. Ha, ya, so maknanya sekurang-kurangnya dia akan bertanggungjawab terhadap kos hasil, ya, kos dan hasil yakni untung. Okey. Jadi penyat, uh, pelaburan bersegmen boleh disediakan untuk pusat untung. Ya, pusat uh, pelaburan pun boleh, ya. Okey, contoh satu segmen okey adalah seperti ya, sebuah kedai. Ya, Quick Mart. Okey. Ataupun satu kawasan jualan, satu teritori jualan, kawasan utara, kawasan selatan ya, ataupun satu pusat perkhidmatan itu sendiri. Ya, Ia kalau kita tengok kat sini, ni operation. ya, so, bahagian operation, ya, pesakit. So, satu pusat perkhidmatan dalam sebuah hospital. So, these are all examples of segments. Okay, cost tetap segment. Ya, kita dapati bahawa boleh dibahagikan kepada dua. Satu adalah kos tetap ya yang boleh dikesan kepada segmen tersebut. Ya, kos yang dilibatkan kerana wujudnya segmen tersebut. Seperti gaji pengurus segmen berkenaan. Ya, so maknanya kalau kita terkenal pasti tadi, uh, salah satu segmennya adalah uh, jualan mengikut daerah. Ya, jadi maknanya uh, pejabat jualan daerah Utara ada pengurusnya. Uh, jadi kos pengurus tersebut ya, adalah merupakan kos tetap tetapi yang boleh dikesan secara langsung dengan segmen berkenaan. Okey. Dan yang keduanya adalah kos tetap umum. Kos yang dilibatkan kerana operasi keseluruhan ya, pengurusan syarikat. Jadi maknanya contohnya macam kos pentadbiran keseluruhan syarikat. Ya, uh, itu adalah merupakan contoh uh, kos umum. Ya, dia tidak boleh trace ya, kepada segmen pesih. Se ok dan sekiranya kita dapat mengenal pasti sesuatu kos itu sebagai kos umum ya ia tidak boleh diagihkan kepada segmen untuk tujuan ya pelaporan besegmen sebab dalam uh, pelaporan besegmen kita nak menilai prestasi segmen tersebut okey jadi kita akan hanya menyenaraikan item-item hasil ya yang di bawah tanggungjawab Ya, sebab kita bercakap tentang perakaunan tanggungjawab juga ya. Jadi kita akan menyenaraikan hasil yang di bawah tanggungjawab segmen tersebut dan juga kita akan menyenaraikan kos-kos uh, ya, yang di bawah tanggungjawab segmen tersebut. Maknanya kalaulah item-item ini di bawah tanggungjawab segmen tersebut, berarti kos-kos tersebut boleh dikawal oleh pengurus segmen tersebut. Tapi kalau kos umum ni, dia tidak boleh dikawal. Dia hanya akan diagihkan ataupun dielokasikan saja kepada segmen-segmen uh, berkenaan. Jadi kalau kita masukkan juga dalam pelaporan bersegmen, ia akan mengganggu, ya, ataupun uh, menyulitkan ya, proses penilaian prestasi itu. Ya, jadi dikhawatiri proses penilaian prestasi segmen tersebut ini ya, menjadi tidak tepat sekiranya kos tak umumnya dimasukkan. Okay? Okay, kita tengok contoh Weber Incorporation mempunyai dua division. Okay, so ada division computer dan division television. So kita nak fokus kepada division yang kedua ni iaitu division television. Okay, so kita akan tengok. Right, so division television, yeah. uh, kita sediakan penyata pendapatan pendekatan sumbangan. So dalam pendekatan sumbangan ni yang saya katakan tadi ni, jualan kita tolakkan dengan kos barang dijual berubah, yakni kos produk, tolak dengan lain-lain kos berubah seperti jualan dan pentadbiran, yakni kos tempoh. Kemudian kita dapat jumlah kos berubah. Jualan ditolakkan dengan jumlah kos berubah. So 300,000 tolak 150,000, kita dapat margin sumbangan. Ya, yeah. so dalam kes ni margin sumbangan adalah positif kerana hasil jualan melebihi kos berubah. Ha, kemudian kos-kos tetap. So kita akan tolak dengan kos kos tetap yang boleh dikesan saja. Kos tetap umum tak boleh masuk. Okey, ha, so dapatlah margin segmen. Okey. So margin segmen menyumbang kepada operasi ya segmen tersebut secara keseluruhan. So dalam kes ni kalau kita dapati bahawa margin uh, margin segmennya adalah positif, maknanya margin sumbangan ya margin, sorry, margin sumbangan segmen tersebut telah berupaya untuk menampung kos tetap boleh kesan segmen tersebut. So dalam kes ni 150000 minus 90000 kita dapat 60000 positif. Ha, ya, jadi bermakna margin segmen boleh menyumbang lah. Ya, bukan sahaja boleh cover kos-kos berubah, malah boleh juga cover kos-kos tetap dan at the same time mempunyai lebihan sebanyak 60 puluh hmm. ribu. Okay. Okay. Uh, terdapat beberapa peringkat dalam penyediaan ya, uh, penyata atau pelaporan bersegmen ini. Ya. Sekarang so, kita tengok kat sini persoalannya bagaimana segmen TV ya berbanding operasi keseluruhan uh, Weber maknanya bagaimana prestasi segmen TV lah ya berbanding dengan keseluruhan ya operasi uh, Weber Okay, Weber is the company Alright so kalau kita lihat di sini ya so Weber tadi kita ada dua ya Weber Incorporation ada dua segmen iaitu TV dan komputer Alright so this ini yang TV tadilah ya tengok kita ada margin division 60000 Alright, kita reproduce balik. Okay. So we have here the margin division is also the margin segment. Hmm. Okay. Okay. Sekarang kita nak tengok margin segment keseluruhan untuk syarikat Weber. Yeah. So kalau kita lihat kat sini, uh, Weber ada dua segment, which is television and computer. So you have here jualan. So, jualan televisyen campur dengan jualan komputer and then kita ada kos berubah, sama juga. So, jualan tolak kos berubah dapat manjin sumbangan. Lepas tu manjin sumbangan kita akan to tolak dengan kos tetap yang boleh dikesan kepada televisyen dan kos tetap yang boleh dikesan kepada komputer. So, kita tengok tadi betul lah kos ya, tetap yang boleh dikesan kepada komputer adalah RM80,000, TV adalah RM90,000. So, kita dapat jumlah kos tetap yang boleh dikesan ya, yeah, adalah RM170,000. So, kemudian bila tolak dengan kos tetap boleh dikesan, maka kita dapat margin division masing-masing. Okay. Uh, so, margin division ataupun margin segment lah. RM60,000 for television tadi dan RM40,000 untuk komputer. So, maka dapatlah margin division untuk syarikat juga which is RM100,000. Hmm. Okay. Hmm. So, kat sini kos tetap, eh, yeah, kos tetap umum masih missing. So, kita akan tambah right? So, kalau kita tengok kat sini, sebenarnya uh, syarikat menanggung kos tetap umum sebanyak RM25,000. Tetapi dalam penyata bersegmen, kita hendaklah memisahkan. Ya, kita tak boleh agihkan kepada kos segmen-segmen uh, yang ada. Jadi, RM25,000 ini tidak diagihkan ya, kepada uh, segmen televisyen dan segmen komputer ya, untuk kita menilai prestasi segmen masing-masing. So, kita kena keluarkan. Ya, so akhirnya syarikat mendapat untung sebanyak 75,000 setelah ditolak dengan kos tetap umum. Okay. Okay, kita akan menganalisis lagi aa, dari segi kos tetap, ya, iaitu kos tetap boleh kesan dan juga kos umum. Okay. Kos ya, tetap boleh kesan mungkin menjadi kos umum apabila segmen menjadi semakin kecil. Uh, ya yeah. so kita nak zoom in ya yeah, untuk salah satu daripada segmen syarikat Weber iaitu division television. So kita tengok sini division television, division television okey uh, mempunyai dua lini produk. So ini pun segmen juga ni. So kita ada segmen TV, television regular and then kita ada segmen television big screen. Okey. So boleh dipecahkan lagi Ya, yeah, kepada segmen-segment kawasan jualan. So uh, untuk uh, regular, okey, pecahkan lagi kepada US sales, foreign sales. And then big screen pun sama juga. So, kita dah ada berapa segmen? Ya? Satu segmen, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Pecah lagi. Okay. So, berbalik kepada yang saya katakan tadi. So, kos tetap boleh kesan. Mungkin menjadi kos umum apabila segmen menjadi semakin kecil. So, sekarang ni segmen kita nak zoom in kepada segmen television. So, based on data tadi, ya, kos tetap boleh kesan kepada ya, segmen television ialah sebanyak RM90,000. Itu adalah kos tak boleh kesan asalnya. So, apa akan jadi kepada RM90,000 ni bila segmen tersebut dipecahkan lagi menjadi lebih kecil? Okay. Right. So, sekarang ni division television kita pecahkan kepada ya regular dan big screen. So, kalau kita tengok ya sekarang ni, kita pecahkan ya, hasil regular, hasil big screen, tolak kos berubah regular, tolak Ya, yeah, kos uh, berubah big screen, kemudian kita dapat margin sumbangan masing-masing. Uh, tapi kos tetap boleh kesannya, kalau kita tengok dah jadi berapa? 40, 45,000 plus 35,000. 80,000 je. Uh, ya, yeah, so tolak kos tetap boleh kesan masing-masing, maka dapat margin, uh, margin, margin dipanggil margin lini produk, which is a segment jugalah. Ya, yeah, uh, so is a segment for maknanya margin segment regular margin segment big screen ya yeah. uh, so segment regular dan big screen ni adalah lini produk a uh, okay. So, tapi kita nak zoom in kepada kos tetap boleh kesan ni. Asalnya kos tetap boleh kesan adalah RM90,000. Sekarang ni dah tinggal RM80,000 saja. So, maknanya ada elemen dalam kos tetap boleh kesan telah pun menjadi kos tetap. Okay, kita zoom in kepada kos tetap boleh kesan dan kos tetap umum. Ya, yeah, division TV yang telah dipecahkan lagi kepada dua segmen iaitu regular dan big screen. Okay, so asalnya kos tetap ya, yeah, boleh kesan untuk division TV adalah sebanyak RM90,000 asalnya. Okey, uh, 90,000. Tetapi bila division tersebut dipecahkan lagi kepada lini produk, so kita dapati bahawa daripada 90,000 45,000 45 saja yang boleh dikesan kepada division regular. Okey. Dan 35,000 okey dikesan kepada big screen. Okey. So 45 plus 35, 80000 saja. So ada baki 10000. 10000 ini tidak dapat dikesan kepada lini produk ya, regular dan big screen. Oleh kerana itu 10000 ini menjadi ya, kos tetap umum. Asalnya ialah kos tetap boleh kesan, tapi bila dipecahkan lagi kepada division-division yang lebih kecil, yang lebih kecil, ya, even kos tetap boleh kesan kini dah tak boleh kesan ya, kepada regular dan big screen. So, oleh itu, ia akan jadi kos tetap umum. Ha, itu yang dimaksudkan tadi tu. Okay. Right. So now, margin segment ya. So margin segment ini adalah merupakan ukuran terbaik bagi keuntungan jangka panjang sesebuah segmen ya. Jadi maknanya selain daripada kalau kita kata untuk pusat pelaburan tadi ROI, RR, EBA, tapi kalau pusat untung, ya memang ya margin segmen ni sangat kritikal ya untuk melihat kemampuan syarikat ya uh, untuk meningkatkan lagi prestasi di jangka panjang. Okay. terdapat halangan untuk mengagihkan kos-kos ya uh, boleh kesan ya uh, contohnya macam division television itu tadi kepada division lini produk uh, ya jadi kita dapati bahawa asalnya Ya, tapi hanya 80,000 saja yang boleh dikesan kepada lini produk regular dan juga lini produk uh, big screen. Okey. So, antara halangannya kita tengok Ya, sebahagian daripada kos tidak dapat diambil kira dalam proses ya, untuk kita mengesan. So, akhirnya kita terpaksa mengagihkannya. Okay, so, antaranya adalah upstream kos seperti research and development kos ya yeah, uh, design cost ya yeah, contohnya untuk uh, produk lini regular ya yeah, kita nak tahu berapakah sebenarnya research and development cost yang telah kita uh, libatkan untuk uh, division regular dan juga division big screen so that is very difficult ya yeah, untuk kita uh, kesan secara direct so sama juga untuk cost-cost downstream seperti marketing ya yeah, we market for uh, apa division regular ya sama juga we market for division big screen so sometimes kita melibatkan uh, pengiklanan itu secara bersama uh, tapi ada juga yang secara spesifik so at the end of the day kita nak kesan balik itu memang susah so akhirnya kita terpaksa mengagihkannya ya. jadi kos-kos langsung yang sebenarnya memang kita tahu terlibat untuk division regular dan juga division uh, big screen Uh, tapi oleh kerana kesukaran untuk mengesan maka kita mengagihkannya so cara kita mengagihkannya mungkin kita akan agihkan for example like marketing kita agihkan ya berdasarkan kepada uh, kos barang dijual ya ataupun kita agihkan berdasarkan kepada peratus kos jualan ya dan pentadbiran ke atas jumlah hasil so this basisnya asas yang kita gunakan untuk mengelokasikan kos-kos yang terlibat tadi yang sukar untuk kita kesan secara langsung Okay, tetapi kita juga ada kos-kos umum. kos-kos ha, umum ni uh, memang lagnya like, kita tak takkan agihkan terus. ya. Ha, yeah. So agihan kos-kos umum kepada uh, segmen kos umum tidak dapat dielak dan bukan tanggungjawab pengurus segmen oleh kerana itu kita langsung kita tak agihkan kos-kos yeah, umum kepada segmen. Okay, so yeah, yang ini sangat kritikal. Okay. So kaedah dan asas agihan Uh, mungkin tidak sesuai. Ini halangan seterusnya lah. Ya, satunya sukar untuk kita agihkan. Ya, kos-kos kos-kos uh, langsung ni, ya. Uh, sebab kita tak dapat nak kesan secara langsung maka kita agihkan. Kemudian bila kita telah agihkan pun mungkin asas pengagihan yang kita gunakan tidak sesuai. So akhirnya menyebabkan ketidaktepatan ya dalam kos-kos yang telah kita charge kepada segmen itu tadi. Okay, So bila kos-kos tersebut ia ya, kita agihkan secara tidak tepat maka margin division ataupun margin segment juga akan menjadi tidak tepat okey so kita gagal ya uh, satunya kita gagal mengesan secara terus okay. agihan kos umum di antara segmen itu sendiri ya uh, tidak tepat Okay. So, agihan yang kita gunakan, asas yang kita gunakan ti mungkin tidak sesuai. So, bila ini berlaku, maknanya margin segmen yang kita kira itu tadi mungkin tidak tepat. Jadi, kena hati-hati bila kita menilai prestasi segmen tersebut. Ya. Kena, perlu juga ambil kira kelemahan-kelemahan ya, ini. Okay. Hmm. So, dengan itu berakhirlah penerangan untuk ya, kuliah 10 ya keseluruhannya okey terima kasih